Testing 1 2. Testing 1 2. Okey, dah boleh buka. Saya akan tulis. Hey, betul. Okey. Testing 1 2. Testing. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum. Ya, Puan Farida. Alhamdulillah, sebelum kita mulakan majlis ta'lim kita ini, marilah sama-sama kita membaca surah Al-Fatihah. Junjungan besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta ahli keluarganya, para sahabat-sahabatnya, para tabi'in dan sekalian umat Islam muslimin muslimat la hazinniya wa kullin salihah bi asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nampaknya baru satu orang je masuk ya. InsyaAllah lagi ramai lagi akan masuk. Jadi sementara kita menunggu yang lain masuk, marilah sama-sama seperti biasa kita mulakan dengan zikrullah, kita mulakan dengan zikir dan selawat sebelum kita mulakan ta'lim kita, sebelum kita mulakan pelajaran kita. Seperti biasa minggu-minggu yang lalu kita pun sama-sama berzikir kepada Allah, kita beristighfar kepada Allah, kita cuci hati kita, bersihkan jiwa kita sebelum kita mulakan membaca Al-Quran. Boleh? Sama-sama ikut saya. Seperti biasa, selawat zikir yang biasa anda dengar. InsyaAllah kita mulakan dengan istighfar dulu. Kita minta ampun dengan Allah Subhanahu Wa Taala ke atas dosa-dosa kita, dosa-dosa yang lepas, dosa-dosa yang sekarang, dosa-dosa yang akan datang. Kita banyak buat dosa para jemaah yang dirahmati Allah. Jadi dosa yang paling terbesar sekali adalah salah satunya dosa yang kita tidak pedulikan Al-Quran. Jadi marilah sama-sama kita beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita minta, ya Allah, bukakan jalan, bukakanlah pintu hati kita untuk sama-sama kita mempelajari Al-Quran, sama-sama kita mendengar Al-Quran, sama-sama kita duduk mengkaji Al-Quran, insya-Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Marilah sama-sama kita berzikir, insya-Allah, beristighfar kepada Allah sama-sama. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Semua ikut. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilma
الله ووهب لي رزقا واسعا وتوب علينا توبة نصوحا وتوب علينا توبة نصوحا. Semua. Astaghfirullah Rabbal baraya, Astaghfirullah minal khataya, Astaghfirullah Rabbal baraya, Astaghfirullah minal khataya. Baiklah, seterusnya marilah sama-sama kita zikir hasbi rabbi dan juga selawat atas Nabi, insya-Allah. Hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Semua. Hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah.
Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad Sallallahu la ilaha illallah Semua Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad Sallallahu la ilaha illallah Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita telah pun berzikir kepada Allah, kita meminta istighfar kepada Allah, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga apa yang kita mohon kepada Allah ini, apa yang dihajatkan ni, mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Singapura, satu Singapura, dan juga salam kepada negeri-negeri jiran-jiran yang di sebelah sana, iaitu Malaysia dan juga Indonesia dan juga negeri-negeri yang lain yang kenal diri saya. Mudah-mudahan video yang saya sampaikan kepada anda ini dapat manfaatkan walaupun sedikit saja masa dia, tapi mudah-mudahan kita sama-sama dapat manfaatkan ilmu yang kita ada ini. Bukan saya katakan saya pandai, tapi saya nak berkongsi kepada anda. Bukan saya duduk depan anda ini untuk berbicara ataupun untuk mengajar anda, tapi kita muzakarah. Muzakarah maksudnya apa? Kita duduk berbincang, berdiskusi, dan kita berkongsi ilmu yang kita ada sedikit ini untuk kita bawa bekalan akhirat kita. Salah satunya adalah ilmu yang paling terbaik adalah ilmu Al-Quranul Karim. Afdalul ibadah tilawatil Quran. Maksudnya ibadah yang paling terbaik, ibadah yang paling afdal adalah membaca Al-Quran. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, diberikan kita kesempatan, diberikan kita peluang, diberikan kita ruang untuk sama-sama dengan izin Allah, dengan kasih sayangnya, dengan rahmatnya, kita dapat berkumpul hari ini untuk sama-sama kita mendengar sedikit sentapan rohani yang akan disampaikan sebentar nanti. Dan insya-Allah mudah-mudahan santapan rohani pada pagi ini dapat memberikan sedikit keyakinan dalam diri anda. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tambahkan kita beribadah kepada Allah, tambahkan kita rajin beribadah kepada Allah, tambahkan kita rajin beribadah, beramal soleh, tambahkan rajin kita suka membaca Al-Quran, tambahkan rajin untuk kita sama-sama menghadiri majlis Al-Quran, tambahkan kita rajin untuk sama-sama kita pergi rumah Allah, kita pergi masjid ini untuk sama-sama kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang paling terbaik sekali, yang kita minta kepada Allah, yang paling terbaik adalah minta, ya Allah berikanlah kita kesihatan dan kekuatan iman. Kesihatan apalah gunanya kalau kita ada ilmu banyak, ada harta banyak, ada kekayaan, ada pangkat, tapi kita tak sihat. Inilah sihat, inilah adalah salah satunya nikmat yang Allah berikan kepada kita. Untuk sebenarnya sihat bukan kita nak enjoy, sihat bukan kita nak bersukaria, tapi kita sihatan yang Allah berikan kepada kita ini, kita manfaatkanlah masa kita. Seperti mana dalam Al-Quran surah Wal-As, kita tengok dalam Quran, dalam surah Al-As kita baca Wal-As innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Sadaqallahul azim. Ayat ini menunjukkan, ataupun ayat ini yang saya dengar daripada salah seorang ulama ataupun salah seorang pensyarah yang terkenal, iaitu Zakir Naik, mengatakan ciri-ciri untuk kita nak masuk syurga Allah. Jadi kalau kita pegang ini 4 perkara demi masa, sesungguhnya masa tu yang Allah berikan kita masa pada hari-hari, apa yang kita lakukan. Ini apa yang saya nak tanya, apa yang saya tanyakan diri anda, apa yang saya tanyakan kepada anda. Begitu juga saya tanya diri saya sendiri, apakah aku buang masa pada masa yang Allah berikan kepada aku. Allah kasih kita 24 jam. Apa yang kita buat, apa yang kita lakukan, apa yang kita telah sebarkan, apa yang telah kita syiarkan, apa yang kita telah sibukkan. Adakah kita sibuk dengan dunia ataupun kita sibuk dengan akhirat? Ini yang persoalan yang kita patut tanya diri kita, dan soalan yang juga ditanya oleh diri saya sendiri. Hari-hari para jemaah yang dirahmati Allah, yang dikasihi Allah, hari-hari Allah berikan kita masa. Jadi masa tu, wal as innal insana lafi khus, maksudnya sesungguhnya manusia itu dalam kelalaian. Lalai, alfa, leka, alpa dan berbagai-bagai. Lupa. Kita lupa, kita sibukkan kejar dunia, kita sibukkan kejar duit, kita sibukkan kejar untuk keluarga kita, tapi kita tak sibuk pada agama kita. Kita tak sibuk dengan Allah, tak sibuk dengan Al-Quran, tak sibuk dengan agama Allah. Tapi kita sibuk mencari kesalahan orang, kita sibuk mengetahui hal-hal orang, kita sibuk macam-macam, tapi kita tak sibuk mencari hal-hal tentang agama, hal-hal yang boleh menyelamatkan kita di dalam kubur, hal-hal yang boleh menyelamatkan kita di padang mahsyar. Inilah para jemaah yang dirahmati Allah. Apa yang saya nak sampaikan kepada anda ini pada hari ini adalah untuk sama-sama kita fikirkan, sama-sama kita duduk, tanya diri kita seorang-seorang, masa yang Allah berikan kepada aku ni, apa yang aku dah buat? Wal 'as innal insana fi khusr illa allazina amanu, kecuali orang-orang yang beriman, kecuali orang-orang yang beriman. Illa allazina amanu wa 'amilus solihat, orang-orang yang bersungguh-sungguh beramal soleh. Beramal soleh ni bukan bermakna aku dah belajar, aku pergi belajar, aku bukan, berjemaah dengan Allah. Bukan itu amal soleh. Amal soleh ni adalah kita menolong orang, kita menolong agama Allah. Amal soleh. Apa kebaikan-kebaikan yang kita lakukan ni bukan mendapatkan ganjaran, bukan nak mohon ganjaran ataupun mohon pujian daripada orang, tapi kita minta Allah redha. Kita minta Allah redhakan apa yang kita buat ni, apa yang kita sungguh-sungguh kita buat setiap hari, apa yang kita tolong agama Allah. Kita buat solat, kita melakukan solat, tapi apa yang kita lakukan buat orang, apa yang kita menolong solat kita. Kita baca Al-Quran. Ini persoalan yang perlu kita tanya diri kita. Kita baca Al-Quran, kita belajar Al-Quran, apa yang kita tolong pada Al-Quran. Ini soalan yang kita harus fikir, duduk sama-sama kita fikirkan. Jadi ilal ladzina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Kita sampaikan wa tawasaw bil haqq. Kita sampaikan kepada orang kebenaran. Masalahnya para jemaah yang dirahmati Allah, kebenaran yang pada ketika ini, pada akhir zaman ni, orang yang nak menerima kebenaran itu amatlah susah. Tapi bila mana kita katakan kebenaran, yes, Al-Quran tu benar, itu akhirat itu benar, kubur itu benar, tapi kita nak hakkan, kita nak yakinkan kebenaran tu betul atau tidak, dan apa yang kita nak lakukan untuk mencapai kebenaran ini satu hal yang berbeza. Jadi ini yang saya nak sampaikan dan saya nak ingatkan diri saya. Kita tahu benar Al-Quran itu benar, tapi bila mana apa yang kita dah buat dengan Al-Quran itu?
Bila mana kita kata benar, kita tahu kita Al-Quran ni mukjizat yang paling besar, Al-Quran ni bagus, Al-Quran ni penawar, Al-Quran ni apa saja segala-galanya. Tetapi adakah kita rujuk kepada Al-Quran sekiranya bila mana kita sakit, sekiranya kita ada masalah, sekiranya kita ada rungsing? Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam Al-Quran Allah menerangkan banyak sekali ayat. Wa yunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Wa yunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa'. Al-Quran tu diturun adalah sebagai penawar. Bukan penawar dari segi dalaman, tapi bukan segi luaran. Sakit inilah, sakit perut, sakit kanser, sakit kencing manis, sakit ni memang dia adalah ubat. Sakit kepala, sakit perut, sakit apa saja. Tetapi sakit dalaman kita yang kita tak nampak ni, para jemaah yang dirahmati Allah. Bila mana kita membaca Al-Quran, ya, itu pasal kita ada Ummul Kitab, ada Qalbul Quran. Ada Ummul Kitab, itu apa? Al-Fatihah. Qalbul Quran, apa dia? Surah Yasin, cantungnya Al-Quran. Mana Qalbul Quran. Jadi kat situ banyak dalam Al-Quran. Kalau kita nak jadi orang yang baik, banyak yang diajar Allah SWT dalam Al-Quran adalah perkara-perkara yang baik, perkara-perkara yang membuat hati kita menjadi hamba Allah yang bersyukur, hamba Allah yang bersabar, hamba Allah yang ridha. Dalam Al-Quran surah Al-Ahzab, kalau tak silap saya, ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha dhikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Subhanallahul azim. Wahai orang-orang yang beriman, ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha dhikran katsira. Allah dah terangkan kat situ, zikran katsira, banyakkanlah berzikir kepada Allah, banyakkanlah berzikir mengingat aku pagi dan petang. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Masya-Allah. Dan ayat yang lain dalam surah Al-Baqarah, Allah terangkan, ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as-sabirin. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, mintalah tolong pada Allah. Mintalah apa? Ketika di mana kita dalam kesusahan, ketika mana dalam kesedihan, ketika mana kita dalam keperitan, ketika mana kita dalam kedukaan, kita minta tolong dengan Allah. Apa dia? Dengan ista'inu bis sabri wassalah, dengan banyakkan bersabar dan juga banyakkan solat, banyakkan berzikir kepada Allah. Solat adalah tanda kita berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Tandanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Jadi hari ini sebagai introduction pada hari ini adalah supaya kita nak mengejar syurga Allah itu 4 perkara je. Yang pertama sekali, apa dia? Kita jaga masa kita. Dan Allah akan tanya dengan masa yang kita ada apa yang kita habiskan masa ini. Yang lagi-lagi umur-umur yang muda-muda macam saya, ditanya apa yang kau buat pada muda kau, apa yang kau telah lakukan pada umur muda kau, pada umur yang aku berikan kepada engkau. Dan manakala pula orang-orang yang telah pun mencapai umur 50 tahun, 60 tahun, sekarang ni kita nak dalam diuji oleh Allah. Sekarang ni kita dalam zaman diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan sedikit COVID-19 ini, diberikan sedikit wabak, yang mana wabak ini seharusnya supaya kita lebih dekat kepada Allah,
supaya kita lebih yakin kepada Al-Quran. Dengan Al-Quran inilah sebagai penawar. Kita yakin kepada Al-Quran, kita minta tolong, ya Allah, aku mohon kepada Engkau, ya Allah, dengan doa-doa, dengan apa yang aku bacakan, dengan baca ayat-ayat Al-Quran, dengan suratul Fatihah yang kita baca ini, mudah-mudahan Allah SWT hindari kita daripada segala penyakit-penyakit yang berbahaya. Ini yang kita nak tanamkan dalam diri kita. Para jemaah yang dirahmati Allah, iman kita akan diangkat sedikit demi sedikit. Apa yang kita alami dan apa yang saya nampak pada hari ini adalah kelemahan iman tentang diri saya. Sama juga apa yang saya katakan ni bukan kepada semua, tapi ingatkan diri saya, kelemahan iman kita semakin kurang, semakin orang cakap drop, semakin patutnya semakin kita diuji oleh Allah, semakin kuat iman kita, semakin tambah kita rajin beribadah, semakin tambah lagi kita dekat dengan Allah, semakin tambah lagi kita beramal soleh, semakin tambah lagi kita pergi rumah Allah. Kerana tempat rumah Allah inilah untuk kita nak kuatkan iman kita. Rumah Allah inilah kita banyakkan berdoa kepada Allah, bermunajat kepada Allah. Dalam Al-Quran, ayat yang berbunyi wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Maksudnya apa? Firman Allah yang mengatakan, yang apa? Berfirman wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Maknanya sembahlah Allah, dekatkanlah diri kepada Allah, hatta ya'tiyakal yaqin, hinggakan kita rasa keyakinan kita, hingga rasa kata keimanan kita yang kuat, mantap. Saya nak tanya para jemaah yang dirahmati Allah, boleh tak kalau saya tanya sikit? Kalau boleh jawab, silakan jawab. Saat kita menangis, ini bukan teka-teki, tapi kita cuba fikirkan. Saat kita menangis, orang lain ketawa, apakah itu dia? Saat kita ketawa, orang lain pun ketawa. Saat orang lain menangis, kita pun menangis. Saat orang lain menangis, kita pun menangis. Dan itu ada optional. Sama ada orang lain menangis, kita ketawa, ataupun orang lain menangis, kita juga menangis. Apakah dia itu? Boleh jawab? Ada siapa yang nak jawab? Ada siapa yang nak cuba? Saat kita menangis, orang lain ketawa. Saat kita ketawa, orang lain ketawa. Saat kita menangis, orang lain pun menangis. Saat orang lain menangis, kita ketawa. Ni macam nak cakap apa? Teka-teki pun bukan, ya. Tapi boleh cuba apakah dia saat kita menangis, orang lain ketawa. Saat kita menangis, orang lain ketawa, bermakna apabila kita lahir di dunia. Kalau kita tengok bayi-bayi yang lahir di dunia, yang di hospital, bila orang-orang yang bayi-bayi itu menangis tak? Menangis kan? Tetapi orang yang luar ni, orang yang hidup seperti ibunya, ayahnya dan sebagainya, orang-orang sekeliling ketawa, bergembira melihat anak yang keluar lahir daripada perut ibunya dan keluar lahir di dunia ini. Itulah yang pertama. Saat kita ketawa, orang lain pun ketawa. Bila mana kalau kita dah lahir, seorang bayi yang kecil, kita lahir kat dunia, kita nangis. Keluar je mesti nangis, kan? Kita pekik, jerit macam kira sekuat-kuat kehendak hati kita. Kalau kita tengok dekat hospital tu, ramai orang yang bayi-bayi yang menangis, pasal dia baru keluar lahir dunia. Orang lain saat itu pula ketawa, Masya Allah, gembira tengok anak ni. Tetapi yang kedua ni, saat kita ketawa, orang lain pun ketawa.
apabila mana kita menyambut hari ulang tahun. Ya. Setuju tak setuju ni? Saya tanya awak dulu. Setuju tak setuju? Kalau tak setuju boleh bangkang dan boleh komen dekat situ ya. Yang pertama tadi, saat orang menangis, orang lain ketawa. Dan kedua, saat orang ketawa, orang lain pun ketawa. Saat kita ketawa, orang lain pun ketawa. Maksudnya kita menyambut hari ulang tahun, kita sambut dengan nyanyian, kita sambut dengan doa, bergembira. Jadi kita pun gembira, orang lain pun gembira. Yang terakhir ni lah, ada optional. Sama ada orang itu bergembira, orang itu ketawa, dan orang lain menangis. Saat orang itu menangis, saat orang itu nangis, orang lain pun nangis. Jadi macam mana? Apakah situasi tersebut? Bila mana kalau kita telah pun kembali kepada Allah, telah pun dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada orang itu nangis melihat tempat yang mana Allah siapkan untuk dia. Dan juga orang-orang saya tak pernah nampak kalau orang yang meninggal ni dia happy, dia ataupun dia gembira. Mesti adalah rasa sedih, rasa hiba, rasa terharu dan sebagainya. Betul? Tak adalah orang nangis, orang kalau orang meninggal orang ketawa-ketawa, tak ada kan. Jadi itulah sebabnya bila mana orang lain ketawa, orang lain ketawa, orang yang saat kita ketawa, orang lain nangis. Saat kita menangis, orang lain menangis. Kenapa saya kasi tu ada dua optional? Bila mana Allah siapkan tempat yang mana, kalau kita tengok tempat kita, bila mana kita diangkat roh kita, dicabut roh kita, kita tengok tempat kita di syurga Allah, kita nampak tempat-tempat yang indah, kita nampak Masya Allah, inilah kita bergembira. Kita gembira melihat tersebut. Tapi mana-mana kita tengok tempat kita bukan tempat yang indah, tetapi tempat yang sangat buruk dan sangat berbagai-bagai gambaran-gambaran yang huru-hara, kita akan rasa sedih. Tetapi orang yang luar nampak kita pun sedih. Ada kala orang yang luar nampak kita sedih. Orang luar tu sedih, tapi kita pula rasa gembira kerana kita nampak tempat keindahan Allah siapkan untuk kita. Para jemaah yang dirahmati Allah, persoalan dia macam manakah kita nak dapatkan pemandangan seperti mana yang sahabat-sahabat Rasulullah SAW yang dapat makam syahid, makam tempat-tempat para syuhada. Macam mana kita nak mati dalam husnul khatimah? Ini yang kita minta para jemaah yang dirahmati Allah. Apa yang saya risaukan kat sini adalah buat diri saya, bagaimanakah akhir hayat kita, bagaimanakah penghujung akhir hayat kita. Sekarang ini kita sihat, sekarang ini kita boleh baca Quran, sekarang ini kita boleh kuat, sekarang ini kita boleh rasa kita megah, kita rasa kita ada segala-galanya. Tetapi apakah penghujung kita? Apakah kita rasa penghujung kita semua akan kembali kepada Allah? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Dan ada lagi itu ayat mengatakan kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa itu pasti akan merasai mati. Bukan saya nak menakutkan, tapi kita persiapkan diri kita. Apa yang saya nak sampaikan ni ada related dengan Al-Quran. Al-Quran inilah yang boleh menolong kita. Al-Quran inilah yang kita yakin kepada Allah, kita yakin minta tolong kepada Allah. Mudah-mudahan Al-Quran ni, kalau kita ceritakan tentang Al-Quran ni, yang boleh menyelamatkan kita dalam kubur, yang boleh bermacam-macam. Dia boleh menjadi seorang yang cantik, seorang yang makhluk yang cantik, yang indah, yang boleh protect kita. Jadi ini yang saya cuba nak sampaikan.
kepada masyarakat di luar sana, dan awak yang belajar, yang mengikuti program ini, cuba sampaikan, syiarkanlah sedikit sebanyak, balighuni walau ayah, sampaikanlah walaupun sedikit yang apa yang anda tahu. Mengajak orang membaca Al-Quran tu salah tu yang paling penting sekali. Mengajak orang suka pada Al-Quran, mengajak orang membaca Al-Quran. Jangan hiraukan orang tu tak pandai ke, merangkak ke apa ke. Tanamkan dalam diri mereka suka pada Al-Quran. Itu yang kita nak. Kita nak ajak ramai orang sana. Kerana apa? Di sini apa yang saya lihat di konteks Islam kita, di negeri kita ataupun di negeri-negeri yang lain, kurang orang perhatikan tentang Al-Quran ni. Kurang orang yakin kepada Al-Quran. Kurang orang yang minat membaca Al-Quran dan suka membaca Al-Quran, dan suka tanamkan hati mereka suka kepada Al-Quran. Ini yang kita nak. Bukan orang tu pandai, bukan orang tu yang boleh baca, bukan orang tu yang mahir dalam membaca Al-Quran, boleh berlagu sana sini, tetapi apakah hati dia suka, tertarik dengan membaca Al-Quran, tersentuh bila membaca Al-Quran, tersungkuh bila mendengar bacaan ayat suci Al-Quran. Ini yang saya nak tanya diri saya dan juga kepada diri anda semua. Kalau kita dengar sekadar gitu saja, kalau kita dengar Al-Quran itu bila mana, kalau kita tengok hinggakan Sayyidina Umar sendiri, Sayyidina Umar yang kuat, yang gagah, yang berani, yang kira betul-betul kira fighter, bila dengar Al-Quran tersungkuh dagunya, tersungkuh terlepas pedangnya apabila mendengar bacaan-bacaan ataupun alunan-alunan Al-Quran. Jadi ini yang kita nak, para jemaah yang dirahmati Allah. Jadi dengan apa yang saya nak kongsi kepada anda, dengan lagu Taranum ini yang kita nak belajar ini adalah untuk supaya hati kita menjadi lembut. Baiklah, saya rasa cukup sampai di sini, dan insya-Allah kita teruskan dengan bacaan ayat suci Al-Quran. Dan saya rasa semua dah buka Al-Quran di depan mata anda. Sedikit sebanyak boleh saya kongsi kepada anda tadi, iaitu santapan rohani yang membuat kita tanamkan diri kita supaya suka kepada Al-Quran. Dan hati kita ini, kita nak balik kepada Allah dengan hati yang selamat. Udkhuluha bisalamin aminin. Maknanya dia selamat. Apa yang selamatnya? Mudah-mudahan dengan Al-Quran yang kita baca ini, dengan Al-Quran yang kita pegang ini, mudah-mudahan Allah tolong kita, Allah selamatkan diri kita daripada segala kesiksaan api neraka, dan juga daripada segala azab Allah Subhanahu wa taala. Baiklah, sama-sama kita buka surah Qasas ayat 5 hingga 9. Sama-sama kita tanamkan hati kita. Kita nak membaca Al-Quran ini untuk kita nak bersihkan hati kita daripada sikap-sikap yang negatif, daripada sifat-sifat yang tidak baik, sifat-sifat yang ingkar, sifat-sifat yang sombong, sifat-sifat yang bongkak, dan kita buang itu semua. Kita baca Al-Quran ini adalah semata-mata nak jadi hamba Allah yang bersyukur padanya. Baiklah, sama-sama ikut saya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Saya baca, lepas tu awak ikut ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama sekali anda semua dengar dulu. Dengar saya baca satu rengkap, dua rengkap, dan tambah lagi hari ini satu rengkap lagi, InsyaAllah. Lepas tu baru anda boleh ikut saya baca. Nanti saya baca satu-satu, baru anda boleh ikut. Sekarang awak dengar, duduk menghayati bacaan ayat suci Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa nuridu an namunna 'alal ladzina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immah ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونمكن لهم في الأرض. Saya ulang sekali. ونجعلهم أئمة ونجعلهم ونمكن لهم في الأرض. Nampaknya dah ramai ni baca masuk ni. Baiklah, insya-Allah boleh ikut saya. Baiklah. Sama-sama kita buka surah Al-Fatihah pula. Surah Al-Qasas. Sama-sama ikut saya daripada ta'awuz dan basmalah. Janganlah kabut, relax, tenang. Taranum ni adalah baca dengan penuh apa cakap dengan penuh rasa, dengan penuh keyakinan dan dengan penuh keinsafan kita baca Al-Quran ni dengan lagu. Mudah-mudahan hati kita bertambah dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita baca dengan relax, dengan tenang, kerana kita bila mana kita baca Al-Quran ini, kita nak tenangkan jiwa kita dengan sentuhan hati kita, dengan tersentuhnya hati kita. Itulah maknanya dengan lagu-lagu iramah yang kita baca ini, taranum Al-Quran, kita baca ini adalah untuk sentuhan hati kita. Jadi kita mulakan dengan ta'awuz basmalah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Semua. Bismillahirrahmanirrahim. Semua ikut. Wa nuridu an namunna 'alal ladzina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immah wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warithin wa numakkina lahum fil ard. Ini yang ketiga Rengkap yang ketiga, wa numakkina lahum fil ard. So lawat tengok daripada pertama, kedua, ketiga, tahap-tahap lagunya berbeza. Bayati suri, bayati asli, bayati
Apa lagi? Wa numakkina lahum fil ard. Baiti suri, baiti asli, baiti nawa, baiti jawab. Macam-macam ada lagi sebenarnya. Jadi ini tahap lagu-lagu yang berbeza. Lagu tingkatan suara yang berbeza. Tak sama kalau awak tengok satu-satu tu. Wa nuridu an namunna 'alal ladzina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immah ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض. Nombor 3 dah beza lagi sikit. Suara lagi tinggi sikit. Nanti makin lama makin naik. Itulah. Jadi apa pun kita jangan putus asa. Jangan rasa alamak susah lah ustaz ni. Ni tak boleh ni, saya tak ada suara ni, suara saya macam katak ni dan sebagainya. Ini suara ni anugerah yang Allah berikan kepada kita semua. Semua ada suara. Allah berikan kita suara bukan untuk kita suara yang yang Allah berikan ni untuk kita nak boleh mengaji Al-Quran, kita boleh berzikir kepada Allah, kita boleh berselawat atas Nabi, kita boleh macam-macam. Jadi jangan kita rasa alamak saya tak boleh lah, suara saya tak sampai lah, suara saya ini. Kita berusaha. Kita usaha, insya-Allah kita akan dapat. Wallahu alam bisawab. So nampaknya ramai yang dah masuk ni. InsyaAllah. Siti Anjaimah, Waalaikumsalam. Ratna Juwita, ZS Al-Ihsan, Masya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baiklah, Cahamilah. Alhamdulillah, sedikit sebanyak apa yang saya nak kongsi kepada anda hari ini adalah supaya kita punya diri kita tanamkan diri kita suka kepada Al-Quran. Apa yang saya sampaikan tadi, yang pertama sekali adalah kita nak kuatkan iman kita. Apabila kita beribadah kepada Allah, hatta ya'tiyakal yakin. Itu yang kita nak, hatta ya'tiyakal yakin, hinggakan kita rasa itu yakin kepada Allah SWT. Kita tahu Al-Quran tu benar, kita tahu Al-Quran tu mukjizat yang paling terbesar. Tetapi persoalan dia, adakah kita suka pada Al-Quran? Kita suka dengar, duduk dalam majlis Al-Quran? Ini yang saya tanya diri saya, yang banyak lagi yang perlu saya belajar, dan banyak lagi saya perlu mempertingkatkan diri kita. Hinggalah hari ini saya masih belajar lagi dengan guru saya ngaji Al-Quran. Para jemaah yang dirahmati Allah, Taranum ni tak akan habis. Taranum ni tak akan habis. Terlalu banyak sekali persoalan yang saya nak tanya nanti, insya-Allah minggu hadapan 3 soalan. Balik mungkin 3 soalan tu nanti saya akan tanya pada keesokan, pada minggu hadapan, insya-Allah. Jadi kalau kita nak belajar Taranum ni, jangan kita putus asa, dan jangan kita malas. Jangan kita cuba, kita berusaha. Kita banyakkan mendengar Al-Quran, kita banyak dengarkan syekh-syekh ni baca, banyak mendengar. InsyaAllah mudah-mudahan banyak mendengar, nanti kita dapat mengikutinya, dapat dikut macam mana syekh-syekh Arab baca daripada Mesir, yang ada daripada Turki, ada daripada Iran. Masya Allah, banyak sekali. Para jemaah yang dirahmati Allah, bukan sekadar bacaan Al-Quran tu di negeri Nusantara saja, Indonesia, Malaysia, tapi banyak sekali, luas sekali pemandangan, luas lagi
banyak lagi yang kita perlu belajar Al-Quran, insya-Allah. Itu saja daripada diri saya. Saya mohon maaf jika ada kekurangan dan kesilapan. Yang baik itu dan daripada Allah, yang buruk itu sebabkan daripada kekurangan diri saya sendiri. InsyaAllah kita bertemu lagi pada minggu hadapan, masa yang sama, hari yang sama. Mudah-mudahan kita dapat manfaatkan pada kali ini dan juga seterusnya. Dan jangan lupa berlatih. Bukan hari ini saja awak datang kelas saya, awak berlatih, lepas tu awak tinggalkan selama 3 hari, 4 hari ataupun 5 hari. Jadi dalam masa yang tidak belajar tu, kita berlatih, banyakkan berdengar, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah SWT mempermudahkan segala urusan kita dan jauhkan kita daripada segala penyakit berbahaya. Insya-Allah. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk